tiada line sampai Uta dapat order Grab untuk balik. Bagi saya IPG ini dia belajar saja bahasa, dia mau jadi cikgu kan, cikgu mesti banyak ilmu, jadi saya ingat belajar aja. Tapi rupanya belajar dia itu memang ada belajar, tapi dia terbagi kepada banyak aspek lah, utamanya dari segi sukan, jaga kesehatan, lepas itu jaga hubungan dengan orang, utamanya rohani juga lah, onsoy. First impression aku dapat IPG, impression aku mesti ramai awet cantik kat sini. Ya budak-budak IPG kan. Kita tengok sebelum ni waktu interview apa semua awet-awet cantik kan. Tapi kita tak nak pergi pun. Tapi mak ayah paksa. Orang first aku jumpa ada cerita kau tahu tak? Syakir. Syakir ni memang kau ngajar sikit. Dia jumpa aku. Dia tegur aku, kau tahu macam mana dia tegur aku? Dia tegur aku, dia cakap, bro, muka kau muka pecah tu. Aduh, itu memang kau ngajar. Orang first aku jumpa. Untuk saya, bila first time dapat IPG Kampus Ken di Sabah, saya bayangkan keadaan yang cantik lah. Bumi Sabah ni kan cantik. Jadi memang terbukti bila datang-datang tu memang dipenuhi di tepi-tepi laut. Tetapi agak mengejutkan lah bila saya datang di IPG Ken sendiri, dipenuhi dengan hutan-hutan. Dan permulaannya agak perit lah bagi saya sebab masa orientasi tu telah mengubah saya punya persepsi pertama. Tapi selepas orientasi tu berjaya mengubah semula persepsi yang buruk kepada yang lebih baik. Baru saya faham, memang budaya IPG ni macam ni, untuk melatih diri kita supaya lagi kuat lah duduk di negeri orang. Masuk IPG ni kan, ingat kan mau jadi guru, sudah budak skema, baik begitu. Tapi ternyata bila masuk sini kan, saya rasa dorang lebih hebat lah, saya bilang. Terbaik lah. Ada ciri-ciri yang maksud saya tu periang, nampaklah sangat. Okey. Itu saya lah first impression saya. Mula-mula saya dapat Sabah ni, saya terkejut. Saya tak nak pergi pun. Tapi sebab ayah suruh kan saya pergi juga, saya naik flight. Tapi yang paling pisang lah masa orientasi, hidung berdarah mat. Hidung sampai berdarah. Lepas tu first impression dekat IPG ni lah, saya tengok bangunan cantik. Tapi lain tak ada air, tak ada tu je lah masalah dia. Mula-mula saya sebab kat Sabah kan, saya boleh berat hati jugalah. Tapi bila dah sampai Sabah ni, first impression dia macam terkejut. Wow, buka-buka je laman web tu kan, Tuaran Sabah. Dah terfikir dah, dekat mana lah agaknya Tuaran Sabah ni. Macam tu lah, lebih kurang first impression. Kemudian kita buka lah Google Maps macam biasa kan, zaman teknologi. Buka-buka Google Maps, alhamdulillah dekat dengan airport. So kiranya jalan je lah, redha je. Macam tu lah. Sampai-sampai alhamdulillah. IPG first time rasa kampus dia besar, dalam hutan. Lepas tu first time rasa tak ada Grab, hanya Uber je mula-mula. Tapi sampai sekarang sudah adalah perbaikan, penambahbaikan dari segi persektoran, asrama, semua sangat cantik. Bagus. First impression aku semua macam okey lah, macam budak-budak sekolah. Semua nampak macam budak-budak sekolah menengah kan. Sebab pakai baju seluar biru, topi biru, baju kuning biru baik. Jadi nampak macam budak sekolah ni dah. Beg oren. Oi, memang legend lah. Aku ni lah mengharapkan yang yang best-best lah kan. Sebab dapat pula IPG kat Sabah, tapi aku okey je sebab sebelum ni pernah duduk Sabah. Jadi tapi itulah terkejut jugalah kan. Awal-awal masuk IPG tu, seminggu tu kena macam apa kan dengan JVP semua. Tapi okey je, dah biasa kat asrama dulu. Macam tu lah. Take tu, hari tu saya masih ingat hari Isnin malam tu juga saya terbang, Selasa malam, dan Rabu terus masuk kelas sudah. So dia macam rushing lah, so saya pun perlu masa untuk adjust. Tapi first impression terhadap campus cantik lah, baru, so okey lah. Tapi kalau dari segi bahasa saya perlu masa untuk adapt lah, sebab masa saya first datang IPG memang saya tak mahir dalam BM. Sama lah. Kalau dekat kampus baru ni ada dua orang lah yang tegur. Yang pertama Nizam dengan Pak An. Ingat lagi masa tu dekat bilik mesyuarat HCP tu lah. Keluar-keluar je, aku tengok mak aku tengah bercakap dengan dua orang ni. Masa tu
Biasalah Pak An, dia punya pekat tu macam oh ni orang Ganu kan. Dengan Nizam pula masa tu macam Nizam tak kenal lagi masa tu tapi dia tanya oh asal mana ni macam tu lah. Bagi aku rasa Amin. Sebab sekarang Amin macam berkeyakinan lah. Macam dulu Amin senyap, sekarang Amin dah boleh bergaul. Gitu. Kalau badan si Gatin, dia ada berubah. Ya. Kalau ya si Brian pun dia pun berubah juga. Ya. Tapi kalau paling maintain si Andy sama Donald lah. Yang paling maintain. Tapi kelas kami perempuan semua berubah bro. Dulu tidak pada pakai apa tuh? Mary Kay. Sekarang kau tengok lawak-lawak geng. Aku ni tak banyak member Fik. Tapi yang aku boleh cakapkan ni lah bestie aku lah. Amin. Apa lah perubahan Amin? Amin ni daripada jenis pendiam kepada menjadi kegemaran ramai orang lah. Kalau kita tengok Pak Abu lah kan, Pak Abu dulu besar, sekarang dah handsome, dah makin bergaya dah. Saya rasa sebab Pak Abu ni nak tunjuk dekat semua. Paling banyak berubah Syakir lah bagi aku. Kau bayangkan dia masuk kelas, dia kenalkan diri lah. Lepas tu dia cakap dia ni ada background agama lah kan. Dia hafiz lah. Jadi memang baik dia masuk kelas. Jumpa perempuan tunduk. Lepas tu baik jaga pandangan semua. Tapi aku cakap kau tengok masuk P kan, SEM 3, SEM 4 macam tu. Nakal. Sama lah. Mula dia bercinta, mula dia pandai kongsi-kongsi makan dengan perempuan. Tak boleh percaya budak tu. Memang banyak berubah. Dia jadi nakal sikit. Tapi bagus perubahan dia. Aku suka dia jadi nakal. Sebab dulu dia cakap aku muka pecah. Sekarang dia jadi nakal. Kawan yang paling banyak berubah mesti Husna lah. Kenapa? Sebab dulu dia selalu layan lawak bodoh aku, tapi sekarang sejak dia ada Ayang dia tak layan dah orang single macam gitu. Macam Carlectus ada karakter ada sikit lah. Itu dari segi fizikal, tapi kalau dari segi dalaman tu mungkin akan yang banyak perubahan yang bagi kata-kata dorongan, kata-kata semangat. Mungkin dari sahabat saya juga lah, Ronald. Ya, si Tampinai. Di segi saiz, classmate saya sendirilah, Fidaus terutamanya. Fidaus ni dulu saya tengok macam orang sakit lah, kurus. Macam entahlah, depression ke apa tak tahulah, tapi dulu. Sekarang semakin sihat, alhamdulillah. Nampaknya bahagia duduk di IPG ya. Okay. Kawan sekelas kita iaitu saudara Haziq, kalau kita lihat dulu-dululah first masuk agak besar lah, obesity. Kemudian sekarang ni kalau kita lihat sekarang ni kurus elok je dia. Sekarang aus. Memang tak perasan lagi perubahan dia. Dari segi size tubuh badan dia kan. Dulu memang keding tu. Lepas tu tengok sekarang beza. Itulah aus antaranya. Yoyong lah. Dari gendut ke kecil, kurus. Okay. Yalah untuk sehat kan. Jadi ada lagi dari yang single taken. Yang taken ke single pun ada juga lah. Itu deep, itu biarlah. Terus lah. Sebab dia makin glow up. Tapi ramai je yang makin berubah lah. Sebab biasalah kan dari time pipi dulu, biasalah belum pada make up lagi, tudung semua macam mana kan. Tapi sekarang semua makin cantik, semua makin handsome. Soalan ni sangat susah dijawab, tapi jawapannya mudah. Sebelah saya. Inilah roommate saya selama 4 tahun. Apa yang berubah? Macam itulah, dia banyak perubahan yang positif lah saya tengok. Kalau kau? Bagi saya, kawan yang paling banyak berubah adalah kawan di sekitar saya lah. Terutamanya saya punya roommate dan juga kawan-kawan baik saya macam Rahman, Faiz, Ashraf. Roommate saya Azrul lah, Azrul Hafiz. Paling aku tak dapat lupakan, aku kena ragging, kena maki dengan
JPP waktu orientasi sebab aku salah kira orang. Lepas tu macam-macam lah aku nak kena tampar, nak kena maki, lepas tu kena prank akhirnya. Macam tu lah. Tu paling sampai sekarang masih disebut-sebut lah gitu. Di asrama lah bila tak ada air, kami terpaksa mandi di kafe bawah ni. Macam tu. Mandi kat kafe di Dewan bawah ni lah. Itu pengalaman yang tak dilupakan, mungkin tak akan dapat di tempat lain lah. Betul. Dan pengalaman terperangkap dalam lift tu. Ya, terperangkap di dalam lift asrama. Betul. Itu adalah satu pengalaman lah yang tak ada tempat lain. Pedih kenangan. Saya ingat lagi waktu Amin mau lemas. Itu kenangan paling lucu lah bagi saya. Masa tu kan Amin masa tu tenggelam timbul. Saya tengok member semua gelak. Semua gelak, member dah nak mati, dah nak nazak dah. Wigia datang, Wigia menyelam, Wigia berenang, Wigia sekali lemas. Itu memang lawak lah. Last adalah penyelamat kita, hero kita, Kimbera datang, selamatkan Amin. Makan Maggi 2 minggu, tinggal RM30 kan, gabung dengan roommate, macam tu je lah. Lepas tu dapat shell out makan shell out atas apa? Plastik sampah. Duit dah tak ada kan, makan atas plastik sampah. Tapi sebab benda tu lah, kita nekat untuk jadi kaya dan untuk senang lah. Alhamdulillah, rezeki Allah tu tak salah alamat. Sekarang ni nekat untuk jadi jutawan pula. Amin. Yang paling best dia masa camping lah. Masa UB, kemudian masa PLBD, kemudian naik cruise sama-sama dengan satu kelas, sangat-sangat best. Memang tak boleh nak lupakan. Walaupun dah posting ke dah tua-tua tu, mungkin itulah cerita yang saya akan sampaikan kepada anak murid, anak-anak, cucu-cucu, insya-Allah. Pengalaman bersama classmate, saya rasa. Apa tu? Pengalaman naik cruise. Hari itu kita sama-sama naik cruise. Nyanyi lagi. Time trip pergi Iko punya pelancongan tu masuk gua lah. Ya, di KB. Tidak. Cuma masuk dalam gua yang penuh dengan tight-tight kelawar. Ya. Saya pun sama. Masa kita apa nih? Apa nama dia tuh? Apa nih? Yang awal-awal kita masuk tuh, apa tuh namanya? Orientasi. Ya, orientasi. Paling saya tidak boleh lupa lah. Sebab saya ingat serius kan time itu betul-betul, tapi rupa-rupanya prank saja. Ya, itu aja lah. Banyak lagi kenangan, semua kenangan manis. Tidak ada pahit. Ya. Ada pahit tapi dia jadi manis. Oh, jadi manis. Dalam perjalanan tuh dia jadi kenangan pahit, tapi bila sekarang ujung-ujung nih kita pikir balik jadi manis pula. Ya, gitu. Semestinya masa ada program bersama lah. Macam contohnya macam UB, KOT, tapi sayangnya BIG kan kita online. BIG macam online tak workshop online. Tapi masa KOT dengan UB tu, seronok lah. Kan kita duduk satu tempat, tengok yang tu buat macam ni, yang tu macam kita main ketawakan orang tu, happy lah masa tu. Letih pun letih tapi happy lah. Tu lah masa kerjasama tu sedap lah. Semasa saya menjawat jawatan sebagai Bendahari Kehormat Jawatan Kuasa Perwakilan Pelajar. Kenangan yang paling saya tak dapat lupakan adalah kenangan bila saya berada di SK Temunong Terinai dengan Puan Haja Nancy Lokasun waktu dia masih lagi KJCP, dan juga Puan Mirin. Masa saya JPP lah bersama dengan Afiq dan rakan-rakan yang lain. Masa kita KOT itulah, di situlah kita nampak kita punya kerjasama, kita punya satu hati itu, sebab kita tidak sedar juga kan yang sebenarnya selepas itu KOT itulah adalah kita punya yang terakhir lah, dan kita dapat buat KOT itu dengan baik lah. Sebenarnya 5 tahun ni banyak kenangan lah yang tidak boleh dilupakan, tapi yang paling yang masuk di hati saya pasal yang ini PKP lah. Sepanjang kita online ni, yang di situ macam rindu lah mau buat aktiviti sama-sama dengan classmate, dengan rakan-rakan di IPG begitu. Jadi itulah kenangan PKP itulah selama 2 tahun kan. Jadi kalau 2 tahun tu online saja begitu, macam tidak, masa pun berlalu sangat cepat lah gitu, dan tidak sabar mau bertemu dengan
kawan-kawan lain. Jadi kepada apa lagi? Rakan-rakan terus sukses. Mana tahu ada antara kita yang jadi guru besar, pegawai-pegawai, ada yang jadi ahli politik ke? Jangan lupakan saya. Okey. Kiranya kita ni kabel lah. Kita mudahkan urusan sesama manusia. Kita semua akan jadi cikgu yang terbaik lah, cikgu yang cemerlang dalam semua aspek. Sebab kerjaya guru ni kerjaya yang baik kan, mengajarkan ilmu, dan semoga kita semua sebagai guru ni dapat dapat manfaat lah daripada apa yang kita ajarkan, dan bagi manfaat juga kepada anak murid kita nanti, insya-Allah. Semoga yang terbaik saja untuk semua. Lepas ni jaga diri baik-baik. Semoga kamu semua bahagia selamanya. Sampai ketemu lagi. Harapan saya harap semua nanti dapatlah posting dekat-dekat dekat tempat kamu, kan kamu sudah belajar jauh-jauh, jadi apa salahnya kan dapat posting dekat-dekat. Lepas tu semoga kita semua dapat jadi cikgu yang baik, yang cemerlang untuk mendidik anak murid nanti. Terakhir, kalau ada hati untuk diri ini, kasih tahu sajalah. Jangan pendam-pendam, nanti bilang kalau tidak luah lagi menyesal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Azilawatil Azwa Atika, boleh panggil Az. Saya pun saya mengucapkan selamat maju jaya untuk semua kawan-kawan. Jadilah guru yang baik, amalkan apa yang telah kita belajar dekat IPG. Semoga segala ilmu yang kita dapat tu tak sia-sialah. Okey, itu saja, semoga maju jaya. Harapan saya lah untuk kawan-kawan semua, apa kata, kita di penghujung perjuangan kita di IPG, yang penting kata persahabatan tu biarlah terus. Biar kita terhenti di IPG tapi kita tetap bersahabat selama-lamanya. Harapan saya untuk kawan-kawan dulu lah. Untuk kawan-kawan, saya doakan semoga selepas ini dipermudahkan segala urusan korang. Lepas tu semoga dapat tempat yang baik-baik, sama dari segi environment ataupun dari segi sinergi kerja dekat tempat baru korang tu. Dan saya harap persahabatan kita tidak akan putus sampai di sini saja. Harap ada reunion yang besar untuk PISMP Jun 2018. Harapan untuk semua, saya ucapkan selamat baju jaya. Terima kasih untuk kenangan lah, semangat yang berada dekat IPG ni lah. Saya harap semua dapat jadi cikgu cemerlang. Lepas tu segala ilmu yang kita dapat dekat IPG ni, kita jadikanlah bekalan ataupun panduan lah untuk kita semasa kita menjadi cikgu lah di sekolah nanti. Baik, pada batch ni harap nak lupa lah. Harap nak lupa setiap nak sombong, nak still contact lah. Walaupun diri ini sentiasa dilupakan, tapi harap jangan lupa lah. Harapan saya kepada semua batch, semoga jadi guru cemerlang, semoga jadi guru yang baik, penyayang, berjiwa pendidik dan seranging. Koma sikit, harap kita dapat menjiwai profesion perguruan ni lah. So kita bawa nama baik cikgu ni dan jadi cikgu yang diharapkan lah, cikgu yang berdedikasi, yang sejahtera, yang boleh mendidik anak bangsa murid. Harapan walaupun kita berpisah di sini, kita ditemukan kerana pendidikan, berpisah kerana kerjaya. Jadi harapan saya walaupun kita jauh di mata tapi dekat di hati. Harapan kita punya batch, semoga kita selalu keep in touch lah semua. Dimanapun kita berada, kalau macam saya ada post gambar di Insta, jangan malu lah untuk komen. Ya, itu salah satu cara. Itu salah satu cara kita keep in touch. Jangan like saja, itu cukup tuh. Masih ada komen sedikit. Itu aja lah. Ya, saling mendoakan satu sama lain.
Boy, tak tahulah. Tak nak angkat bakul sendiri kan. Accept lah. Gimana? Apa dalam best kita paling handsome? Paling handsome batch kita. Tak tahulah, semua handsome. Paling cantik lah Joanne, Eunice, Nazi. Dia orang tu kalau ada tangga tu samalah level. Macam tu lah, lebih kurang. Yang lain pun cantik juga. Satu tangga rendah macam tu je. Saya handsome untuk orang yang tertentu. Dik. Saya setiap orang dia akan nampak lawan dan cantik di mata orang yang tepat. Okey, yang paling cantik bagi saya Nazri lah. Okey, saya kan lelaki handsome di Ken. Semestinya. Mas Boy. Semestinya. Memangnya, ya. Handsome. Alhamdulillah makin bertambah. Pasti itu. Kerisnya. Weh Hazan weh. Saya rasa saya biasa-biasa je. Tak handsome sangat. Okey, biasa-biasa je. Ada orang lagi handsome. Memang saya yakin dengan kehansoman saya. Memang handsome. Memang handsome. Ada lagi handsome tak ada? Bawah saya sikit lah. Izu. Biasa-biasa je, alhamdulillah. Samalah. Cantik, aku cakap Nazri cantik. Depan dia. Ya. Ya bro. Okey. Awak handsome kan, siapa lagi handsome daripada awak? Macam adalah satu pesaing ni dia coba. Siapa tu? Dia coba Sizu. lah. Tapi saya nampak dia memang berusaha lah. Mungkin saya bagi dia peluang lah nanti masa MK ni. Ya, saya bagi dia. Rasa sih. Awak sebab ramai cakap awak handsome, awak setuju tak tu? Tak adalah. Macam kalau saya tengok kat cermin pun saya rasa saya tak handsome lah. Apalah kalau kepada orang-orang yang cakap awak handsome tu apalah reply? Saya reply terima kasih je lah kan. Kat sini saya terima kasih. Kalau depan-depan segan lah nak jadi terima kasih kan. Akan menafikan jugalah.